Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mr Eva Saptiga. Kelantan buat comeback ketinggalan 2-0 untuk mengikat Kuala Lumpur City Dua sama. Gol Kelantan dijaringkan oleh gol sendiri pel Kenny Kenny Palraj dan gol daripada Fazrul Ameer. Manakala gol daripada KL City dijaringkan oleh Lambert dan juga uh, tu Cece Cheche. Ah okey, 8 ni Kelantan asalnya bermain dengan formasi 4-3-3. Permainan formasi 4-3-3, Kelantan sangat struggle di bahagian tengah. Kita banyak hilang di bahagian tengah, banyak kalah pertarungan di bahagian tengah dan dua centre back kita, Rotini dan Dimurga, dite selalu ditewaskan dengan combination play, ditewaskan dengan situasi 3-2. Yang itu yang menyebabkan terjadinya gol pertama dan gol kedua Kuala Lumpur. Tetapi, tetapi, Kelantan bangkit selepas itu dengan membuat beberapa perubahan. Kemasukan Mario arcas, Ikhwan Yazid dan juga Fazrul Amir menjadi game changer untuk Kelantan di mana Kelantan mula bangkit sebab itu mula masuk dalam game mula berani menyerang dan lebih banyak penetration dibuat terutama kali dari bagian tepi menggunakan kelincahan yang ada pada Fazrul Amir dan juga Ikhwan Yazid untuk mengucapkan Kuala Lumpur dan Mario banyak juga menghidupkan serangan Kelantan sebelum Mario masuk serangan Kelantan tak hidup tapi lepas Mario masuk serangan Kelantan hidup dan Mar Mario banyak membuat long ball menghantar bola Progresi pasal sebanyak dibuat mencari Ismail A. Akinade dan juga uh, dua rak si Fuentes dan juga Ikhwan Yazid dan juga si Fazrul Amir. Malah Mario juga kuat membuat switch play untuk membuka ruang di bagian tepi kerana kelebihan kata ialah pemain tepi. Jadi banyak switch play dilakukan untuk membuka pemain tepi untuk serang lawan. Dan Mario banyak menghidupkan bola. Dan lepas tu kelihatan banyak pam bola masuk dalam kawasan Kuala Lumpur. Dan apa yang dibuatkan dan terhasil bila Kenny Paraj telah menanduk bola masuk gus diri. Ha, di separuh masa pertama nampak macam 2-1 akan tetapi satu serangan Kelantan menghasilkan gol penyamaan yang dijaringkan oleh Fazrul Ame pada penghujung separuh masa pertama. Okey, di separuh masa kedua, Kelantan meneruskan rentak serangan. Nanti tengok Kelantan bermain dengan formasi 4-4-2. Kenapa Kelantan tiba-tiba switch kepada 4-4-2 daripada 4-3-3? Kerana kelebihan pasukan Kelantan kita mempunyai pemain tepi, fullback dan winger yang bagus. Jadi dengan adanya fullback dan winger yang bagus telah cover kekurangan pemain kita di bagian tengah. Sebab kita di bagian tengah lack of creativity. Kurang dalam playmaking. Tetapi, bila adanya pemain te tepi kita, fullback dan juga winger yang lincah, yang laju, yang boleh crossing bola, yang boleh uh, mengucap kaca kapten lawan, Kelebihan banyak digunakan di tepi sebab tu Kelantan mengubah formasi di second half lebih bermain secara 4-4-2 dengan Sifuentes dan Akinade jadi dua striker. Dan setiap kali di separuh masa kedua banyak bola dihantar mencari uh, si Sifuentes dan juga Akinade. Okey. Dan tetapi malangnya rentak Kelantan di separuh masa kedua momentum di tangan kita tu di second, second half tu. Tetapi malangnya Ikhwan Yazid terpaksa dikeluarkan jadi sebab cedera dan Kelantan terpaksa bermain dengan 10 orang pemain sebab Kelantan dah terlebih sap dah. Dah terlebih dah terlebih dah cukup syarat dah pertukaran pemain. Ah ha, bukan terlebih, dah cukup syarat dah buat pemain. Jadi Kelantan tak boleh buat pemain lagi, tak boleh buat pertukaran pemain lagi sebab dah cukup syarat 5 orang dah kan. Ha, jadi tak boleh buat pertukaran. Jadi keluar kat Ikhwan Yazid, Kelantan bermain dengan 10 orang. Bila Kelantan bermain dengan 10 orang tu, uh, Kuala Lumpur mula menguasai perlawanan tetapi dia orang gagal untuk mencari gol kemenangan. Kelantan pula dipaksa bermain bertahan kerana 10 orang pemain dan lebih banyak mengandalkan counter attack. Malangnya, dua peluang Kelantan dapat nak counter attack. Satu dari Fazrul, satu dari Ismail. Air. Tetapi malangnya bila masuk dalam final take dari lawan, decision making. Final decision making di final take dari lawan mengecewakan ke Kelantan untuk sekurang-kurangnya mencuri satu gol kemenangan. Okey. Dalam panggilan juga, kita tengok Ismail Yakin Adil ni, dia, dia laju dan dia mempunyai fizikal yang baik dan dia off ball movement yang baik tapi malangnya Ismail Akinade dia kurang support daripada rakan. begitu juga si Fuentes si Fuentes ni pemain yang work rate kerja keras banyak lari uh, dia pemain yang bagus lah komitmen dia tapi malangnya dia kurang support play daripada rakan um, pemain import kita ni memerlukan support play daripada pemain tempatan kalau tak ada support play Kelantan belilah pemain import yang berharga 1 trilion dolar pun tetap juga tak menjadi kalau tak ada support play. Jadi, untuk next game, Kelantan perlu meningkatkan lagi aspek support play. Sebab kita tengok, pemain Kelantan ni lebih gemar menyerang dalam situasi satu lawan satu. Tengok Fazrul Amir pegang bola, uh, Muhaimin pegang bola, Ikhwan Yazid pegang bola. Mereka lebih gemar situasi satu lawan satu. satu lawan satu ni kalau kau lawan dengan pemain lawan yang lebih tinggi, fizikal, lebih tegak fizikal, susah. Kalau kita tengok game JDT hari tu, JDT tiap kali menyerang lawan, dia sentiasa membentuk 3 lawan 2, 2 lawan 1. Jadi, diharapnya untuk next game Kelantan perlu memperbagaikan lagi support play. Perlu banyak membentuk situasi 3 lawan 2, 2 lawan 1 ketika menyerang. Sama ada di wide area ke, di central area ke. Kelantan perlu membuat begitu. Ah, ha. Supap, untuk bila no numerical advantage di tangan Kelantan, ketika kehilangan bola, boleh rampas bola balik. Dan ketika menyerang, boleh untuk membuli pertahanan lawan. Tengok macam aku lupa dapat gol tu. Hasil uh, 3 lawan 2. Hasil combination play. Tu yang orang dapat 2 gol tu kan. Jadi Kelantan perlu memperbaiki, lagi aspek combination play. Aspek link up play. Dan Kelantan juga perlu memperbaiki lagi aspek kreativiti. Uh, dan juga playmaking. making Kelantan perlu memperbaiki lagi. Sebab Kelantan ni pasukan yang bagus dari segi individu. Kelant, uh, kualiti pemain bagus tetapi dari segi perpasukan Kelantan kurang dan kata perlu memperbaiki lagi lah aspek perpasukan support play combination play link up play kalau boleh menyerang dalam situasi ramai bertahan pun dalam situasi ramai ok Charlie Demurga dan juga Rotini ni dia orang ni uh, kerap diatasi dengan dua lawan satu dan combination play di first half tetapi uh, dia orang dapat balik confident bila Kelantan berjaya menyamakan kedudukan ha, dua sama tu kan dan di second half Kelantan berani untuk bermain secara high line defense cuba bertahan di garisan tinggi untuk menyerang lawan tetapi malangnya bila terpaksa bermain dengan 10 orang lepas tu Ikhwan Yazid keluar tu kan ha, dia orang terpaksa bermain low block balik lah sebab mungkin Kelantan berfikir untuk mempertahankan kelebihan dia lah bermain dengan 10 orang mungkin dia, orang fikir lebih baik untuk seri ha, Sekurang-kurangnya dapat satu mata kan Okey, kesimpulannya Kelantan seri dua sama dengan Kuala Lumpur. Ha, satu keputusan yang agak baik lah untuk Kelantan dan dapat satu mata lah kan tapi banyak lagi yang Kelantan perlu mempertingkatkan lagi lah terutama kali aspek permainan berpasukan Kelantan pasukan yang bagus dari segi kualiti individu pemain tetapi kita perlu pertingkatkan lagi aspek berpasukan sebab bola sepak ni ialah sukan yang berpasukan Okey. Setakat itulah konten kita kali ni. Kalau korang suka konten saya, we like, share, komen dan subscribe channel YouTube ni. Tolonglah subscribe. Bagi cukup 1000 subscriber. Secepat mungkin. Ha, nanti kita buat ulasan nasia pula, okey? Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, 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 semangat. Gomo kata gomo. Gomo kata gomo. Gomo kata gomo.